Hai, hello, hello. Kita dekat. Tak sure sama ada kat Ipoh atau kat Simpang Pulai. Tapi dekat tu ada apa ni? Tol. Exit Simpang Pulai. So, kira Simpang Pulai lah ni. Review homestay. Apa nama dia? Lupa dah. Ipoh Homestay. Ipoh Homestay by iRainbow Pavilionville. Panjangnya lah nombor. Okay, mari kita tengok. Apartment. Tingkat berapa? Kat situ tulis empat, tapi kat sini empat. Tapi kat sini macam tiga. Lima. Tak apalah. Mari kita tengok. Macam mana ke? Ya. Tempatnya. Hai. Luas. Senang tak nak jumpa. Tapi kat tempat ni macam tak ada orang tau tadi kat luar-luar tu. Kau macam, tiba kau rasa macam, kenapa aku aja ada kat sini? So tak apa, mungkin sebab unit baru. Ada orang tamu. Ada TV. Ada balcony. Amai nak tunjuk sikit. Teruk kan aku? Nampak pintu tak reti. Tu nampak tu. Exit Simpang Pulai. Tol Simpang Pulai. Bila kau nampak ada bukit batu, limestone hill, limestone hill, limestone hill, kau tahu kau kat Ipoh. Sebab tempat lain tak ada benda-benda ni semua. Tu kedai Ipoh hari tu. Maju tau, kedai Ipoh kat sini 2-3 ringgit. So, tempat kat bawah tu ada swimming pool dolphin. Kita pergi tengok. So, menarik lah. Maksudnya kita boleh gunalah semua fasiliti kat sini. Itu ya, mungkin kilang baja. So, bagus. Rumah bersih. Ni keras. Oh, dekat ruang tamu ada aircon, which is bagus. Okay, mari kita tengok. Ada berapa bilik? Tiga bilik. Bilik pertama. Ada tingkap. Bilik air. Ada shower. Bukan toilet je ya. Dia ada shower dengan toilet. Bilik kedua. Dia ada tingkap tapi dia tak nampak cahaya matahari. Dia nampak lubang untuk jatuh ke bawah. Jatuh. Mungkin dia patut letak grill. Supaya orang tak boleh bunuh diri. Okay. Oh, dia macam downgrade sikit. Dia punya toilet kena kongsi dengan tetamu di luar. Dan juga bilik nombor 3. I think ini bilik master bedroom lah kot. Sebab bilik air dia besar gila. Boleh letak bathtub dalam tu. So, boleh nampak macam tak ada orang. Memang tak ada orang pun. Tengok. Tengok parking kosong aja. Kan bukan siapa-siapa pun. Tengok parking sana. Tak kosong. Okay. Ha, nak tunjuk benda menarik ni. Ini adalah, ada nama Cina ke? untuk pintu kipas, lampu kipas. Lampkis. Jom tengok. Kita on lampu dia. Lepas tu kita tekan suis kipas dia pula. Lepas tu tiba-tiba kan sayap dia akan keluar. Ta-da. Dan kau dapatlah kipas. Kipas-lipas. So, 2-in-1. Design baru. Lampu dan kipas sekali. Bagus. Which is, walaupun dia tak ada bilah yang besar tu, rasa je. Kan? Rasa je. Bagus. Bilik air yang besar. Tu yang cakap boleh letak bathtub kat ujung tu. Okay. Mari tengok dapur dia. Ada bilik air tadi, dia bersambung dengan bilik orang miskin. Dia ada induction cooker, jadi bolehlah nak masak sikit-sikit. Petik ais pun ada, menyala petik ais. Menyala. Ada sharing. Semua basic-basic lah, apa benda semua. Dah orang bagi bersih-bersih ni kan, kau janganlah kotor-kotor kan. Lepas tu, rasanya ni tempat patut untuk letak washing machine. Laundry area. Dengan tempat ampas. Tak ada siapa kat sini tengok. Kosong kan? Kosong dan bersih. Kau tahu kat sini tak ada orang sebab dia tak ada dekat lantai bawah tu kain-kain telekong-telekong yang jatuh. Sebab kalau ada penduduk ramai, lagi banyaklah kain terdampar kat bawah tu. Tak bersih. Kenapa? Okay, so dah tengok dalam rumah. So mari kita keluar sekejap, kita nak pergi tengok facility yang nampak tadi tu, gym dengan swimming pool. Kita pergi sambung. Sambung. Okay. Alright, okay. So kita dah turun. Tu lift dia.
Sunyi tau. Ah, kat bawah ya post box. Turun tingkat G kalau nak pergi ke post box. Belah situ. Ni kita tak tengok dia punya kemudahan gym dan juga what's swimming pool in Malay? Kolam renang. Tapi tak sure boleh sebab kadang-kadang kolam renang dia tak selamat untuk kau mandi kalau dia tak treated. Tapi kalau dia treated kau boleh je mandi kan? Alah 1.2 meter. 1.2 meter? That's about your height. So okay, ada apa? Ada swimming pool yang boleh mandi. Mungkin kejap lagi kita terjun dalam ni. Should we get a seluar? Sekejap aku ada ke seluar extra. Can I get in dengan seluar ni? Kan? Aku tak seluar dah. Jom kita tengok Haji. Ada dua. Mungkin itu yang dalam ke? Itu yang budak. Oh, yang budak. Kiddie pool. Aku rasa kalau mandi kan kau seorang je mandi dalam ni. Isi air mana? Dia guna pipe biasa je isi air. Bila nak siap? Oh macam tu je orang isi air swimming pool. Okay, swimming pool dia sedang diisi. Dia guna hose kat rumah je. Berapa lama nak siap? Bawa lori nak? Tak bawa pun. Okeylah, bolehlah lompat-lompat nanti dalam ni. Kejap sejuk tak air dia? Suhu tropika. Okey, ada gym. Tolak untuk guna. Okey, boleh masuk. Please. Mana ada orang ni? Tolak. Okey. So, ada peralatan gym yang kau boleh gunakan. Aku tak adalah nak gym sangat kan. Tapi saja nak demo. Betul ke benda macam ni? So, benda ni apa? Untuk tarik. Oh, okey. Ah, macam ni lah. Okey, berat. Apa nama benda ni? I think you can control dia punya weight ni. Whether you want it to be lagi sengsara atau tak. Betul. Oh, salah. Tengok bodoh tak nak pergi gym kan. Okay. Boleh dah. WWE lah kan? WWF tu yang panda tu. Apa macam ni? Tak reti guna. Tak mahu lah. Oh, tengok dah sangkut. Don't. Sangkut ni. Ada yoga ball. Tapi dia macam tak pump. Aduh. Macam ni korang main? Kita perlu tengok YouTube macam apa? Weh. Okay, sebab tu kita perlukan yoga instructor, okay? Supaya kau tak merepek macam aku tengah buat ni. Ada treadmill? Okay, nak ni. Boleh je kau lari. Janganlah tekan pelak masa aku tengah nak lari. So, ruangnya minimum tapi cukup lah untuk basic thing. Baguslah benda ni. Kan? Ada boleh cycle, tak cycle. Cycle. Okey, berat. Ke sebab aku dah lama tak bersenam. Rumah kita yang mana satu? Yeah. Alright. Okey, mari kita tengok tempat parking. Tempat parking ada dua. Satu dekat luar. Satu lagi, boleh turun bawah. Nampak bawah tanah tu. Tu basement punya parking. Ya, dekat belakang. Ya. Ini petanda orang kaya ni kalau pakai macam ni.
Oh, ada pula tempat gambar-gambar. Ada windmill. I think dia macam ambitious tau, to make this thing look very pleasant, very welcoming. Tapi macam tak ada orang dan tak jadi. So, kau nak letak macam mana? So, I can be the apa Dutch milkmaid. Milkmaid. Mungkin sebenarnya orang ni suka Holland kot. So, he or she's trying to do whatever it can. Macam tak berjaga. Kau masuk. Ini nama dia tahu apa? There is a word for this. Maksud ni, terompal ni. Clog. C-L-O-G. Bukan clog tersumbat singki tu. Ni, clog ni. Bukan jam. Clog. So, boleh masuk? Masuk tu kena pancung. Ui. Tak boleh tak gulung pun boleh. Kat ni mahal ni. Macam dia tak reti guna je. Bagi kat aku. Kita boleh tak kat ladang. Alright, tu boleh parking kat luar. Kena parking. Ni building dia. Nampak? Daripada jauh. Dia macam pada mula masuk. Akan ingat macam kat mana apartment ni? Kat mana apartment ni? Oh, rupanya dia dekat dengan di hujung taman perumahan teres. Pada jauh nampaklah bangunan ni. Warna coklat, orange, coklat, orange, coklat, orange. Ada tu je. Mana dia review homestay lama-lama? Okay. Nanti jumpa lagi. Homestay, review lagi. Okay, bye.